Selepas kuih kubah guling di rantau panjang laris dijual dalam bulan Ramadan, dua beradik di Kota Baru pula mencipta biskut raya yang dinamakan kubah guling. Peniaga Muhammad Zaid Muhammad dan adiknya Muhammad Muaz memperkenalkan biskut itu selepas penjualan kuih kubah guling viral di media sosial dan mendapat sambutan bukan sahaja di Kelantan, malah di negara jiran terutama di Selatan Thailand. Wang Muaz berkata penjualan biskut kubah guling di kedainya di Batu 2 mendapat sambutan sejak awal Ramadan lalu.